Kok Tasik? Ya kok lapar lah. Oh, bo bo bo. Aduh, bulu. Ada di rumah, potong sama kakek. Yo. Kan bilang urun berempah. Wih, Bu. Mana? Saya, Bu. Saya, Bu. Kan saya Bu Saria, nonton cu, Sariaan ya. Iya. Aduh, Lapor dia. Oh, ajalah ngore ni sawah. Ada rek bang kena sel. Tahu kali berempa pun andi besa. Eh, dosok nama le pulsa gitu. Berempa. Ah, di sapo lo nak le tu mai bu. Ba. Ya. Ui, bu. Ada garo kok kan. Coba. Ini le pulsa lo. Ini Siapa melihat buat nak? Harum buat nak jalan, ini dia amat. Hah? Ya, buat nak boleh melihat. Harum lah. Nasi nape rawon nape betul? Sana apa sa porsi? Biasana dito cuman sanon to beli larang ki 15.000, 20.000, kira tu aja. Kulanya pura na bui pak belum ibu pak. Belum ibu. Oke. Bodo na sanika pun. Bengki pandak menape? Boleh ingat ka anak tibik pi. Bengki pak kasoan cak nampian mon pak. Sana pak. Bengki. Biasanya aduh boleh bule 15.000 tapi engkau mak ingat ke anak kibi mun kabe dan nggak ria jadi inilah boleh engkau oleh kencerin atau long nak anak ria jadi ini mbak tiga ini kakan jaman kan jalan-jalanan kak jalanan
Berapa ya? Empat juga kan jalan? Katelo, Pak. Katelo? Pula. Pihak Malaysia ni kok? Engki sompang lah. Oh, kita. Tahu siapa itu jika ni kok tambah naun pula. Malah kenyang ni katelo lagi. Ni kok biasa tak macam ni. Kok pula menanding ping. Paling anak jauh dia dia. Engkau mak baca ingat datang anak tibi. Ini kok, Bing? Pak, masakan sih, Pak. Bengki, Ki. Bawaan kat loi gini cukup. Cik ni serah kak anak ruah. Engkau mak baca ingat datang anak tibi. Kau nak belok apa? Eh, wah, di sak boleh dan caknya mendisak. Mana di sak? Tahu di sini bengkel tu. Ya marah lah. Jom lah maju. Marah. Ayo. Marah kau ni. Oh, lapar ya lah. Iya mah. Apa ya? Saya bu dari atau tuncu dari Anya. Iya. Thank you.
pari atak gunung turunan. Polos tak milo, kakak nak nyaman gila. Aru di begitu lo nyaman gila. Marari akan tahu lo sebus. Iya miring gila lah Rudi. Ambola Kasta-kasta saja. Ada apa yang nampak? Ini sudah turun. Yang mana ada lah, terus lapar. Tolong.